Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami dari sektor pembelajaran PPD Kota Star yang bersiaran secara langsung dari PKG Langgar ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang sudi bersama-sama kami pada pagi ini dalam webinar yang bertajuk Sinergi Perkongsian Pengurusan PSS Semasa PKP bersama dengan Ikon GPM Kebangsaan 2020 tak lain dan tak bukan Dr. Zuridah Hanim binti Jatup Mat Akhir. Seterusnya tanpa membuang masa saya akan membacakan biodata panel kita pada hari ini. Dr Zuri Dahanim merupakan lulusan Sajana Muda Perakaunan pada tahun 1999 dan Sajana Sains Pengurusan Pendidikan pada tahun 2007 dan telah mendapat PhD Pendidikan dalam bidang kepimpinan literasi pada tahun 2018. Antara sumbangan beliau ialah telah menulis 24 buah buku. 20 kertas kerja prosiding dan jurnal dengan perkongsian lebih 300 ceramah dan webinar merupakan urus setia kepada lebih 100 program dan merupakan jurulatih utama pusat sumber ahli jatang kuasa majlis guru cemerlang kedah dan juga penyelenggara buku antara anugerah yang pernah dimenangi oleh beliau ialah Johan PSS Kebangsaan 2009 SMK Convent, Anugerah Kualiti KPPM 2009 SMK Convent, Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2003, 2010 dan 2019, Guru Ikon Akademik 2013, Anugerah Pengurusan Nilam 2013, Anugerah Inovatif 2006, 2016, 2018 tempat keempat PSS Kebangsaan 2019 SMK Sultanah Bahiyah, Guru Ikon GPM Negeri Kedah 2019, PSS Cemerlang Negeri Kedah 2009, 2019 dan 2020, GPM Paling Kreatif Kebangsaan 2019, Undian Ifla Johor 2.0, Anugerah Penggalak membaca kebangsaan 2019 dan yang terkini naib johan PSS kebangsaan 2020 SMK Sultanah Bahiyah dan ikon GPM kebangsaan 2020. Hebat bukan? Okey, tanpa membuang masa, saya mempersilakan panel kita pada hari ini iaitu Dr Zuridahanim Hanim. Dr dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton webinar kita pada hari ini khususnya semua rakan-rakan GPM yang sangat saya kasihi. Pada pagi ini saya akan bersama dengan anda dalam satu perkongsian santai yang bertajuk Sinergi Perkongsian Pengurusan PSS Semasa PKP. Sebelum saya memberi fokus kepada kupasan yang seterusnya, ingin saya marilah kita bersama-sama melihat kembali kata-kata ini. Kita sering mendengar bahawa JPM stres, banyak kerja, banyak tugasan perlu dibuat namun para GPM perlu ingat dalam satu sekolah hanya anda sahaja GPM yang terpilih ini menunjukkan bahawa anda memang insan terpilih yang para pentadbir sekolah telah melihat kekuatan anda keistimewaan anda untuk membangunkan pusat sumber oleh itu yang penting lihatlah bahawa your mind is a magnet if you think of blessing, you attract blessing. And if you think of problem, you attract problem. Always cultivate good thought and always remain positive, optimistic. And everything you need is already inside you. Don't wait for others to light up your fire. You have your own matches. Jadi para GPM, marilah kita bersatu menegakkan satu sinergi walaupun kita dalam tempoh perintah kawalan pergerakan PSS kita sewajarnya terus dibuat bagaimana saya kongsikan para JPM yang saya kasihi sekalian sebenarnya anda di hadapan saya merupakan ambassador yang terpilih di antara semua guru di seluruh Malaysia untuk sama-sama memasarkan pusat sumber yang pertama JPM perlu berfikiran kritis menyelesaikan segala permasalahan kemudian JPM Perlu menggunakan pemikiran kreatif bagaimana untuk menjadikan pusat sumber satu tempat yang anak-anak kita berlari untuk pergi dan GPM juga perlu seorang yang boleh berkomunikasi berkomunikasi dengan pihak pentadbir berkomunikasi dengan anak-anak pelajar dengan ibu bapa dengan pekerja sekolah hatta dengan pekerja di kantin sekolah dan daripada komunikasi itulah perlu wujudnya kolaboratif kerana ingat anda hanya seorang sahaja yang berada di sekolah. Sekiranya anda terus mendiamkan diri, ha nanti seorang-seorang duduklah di PSS tu. Jadi kita perlu berkolaboratif dengan semua peringkat sama ada pentadbir sekolah, sama ada guru-guru, murid-murid, pekerja sekolah, pekerja kantin dan semua sumber manusia yang ada di pusat sumber kita kerana itu sebenarnya merupakan satu aset yang dapat kita gembelingkan untuk sama-sama memajukan pusat sumber kita. Dan yang paling penting sebagai seorang GPM, anda perlulah mempunyai perwatak yang menarik Yang senang mata memandang Ingat, cuba bayangkan kalau kita berada Di penerbangan, kita melihat para mugari dipain cantik dan banyak Menarik dan kita rasa selesa untuk berada Di penerbangan tersebut, bukan? Begitulah keadaannya di pusat sumber Di mana kita semua perlu Mewujudkan satu suasana yang Menyenangkan dan sentiasa tersenyum Agar kita dapat menarik uh, Guru-guru Murid-murid datang ke pusat sumber kita Oleh itu Jadikan kerja buat kita sebagai satu kerja yang penuh gembira, penuh enjoy dan jangan sekali-kali anda stres apabila melihat nama anda dalam buku pengurusan pusat semua tercatat guru perpustakaan media kerana menjadi guru perpustakaan media merupakan satu kerjaya yang sangat menyeronokkan. Yang penting kita buat segala kerja niat kerana Allah. Tanamkan minat dan kita perlu saling menghormati antara satu sama lain. Ingat, seperti mana yang saya nyatakan, kita mesti hormat pekerja swasta. Kita mesti hormat pekerja kantin. Kita mesti hormat uh, pengawal keselamatan. Kerana itu semua merupakan tenaga-tenaga pekerja pusat sumber yang akan membantu kita suatu hari nanti. Kemudian buatlah kerja tanpa mengharapkan balasan dengan rasa sayang kepada sekolah dan yang penting mesti berasa seronok bekerja dan ke sekolah setiap hari. Kita tak mampu untuk bekerja seorang kawan-kawan kita perlu menggarap dan membina satu keluarga PSS. Bekerja dengan seronok, penuh enjoy dan penuh kasih sayang. Maka semua yang berada di sekolah kita merupakan satu keluarga pengurusan, guru, murid, staf pejabat maupun pekerja swasta seperti mana yang saya nyatakan. Oleh itu, bagaimana kita nak menguruskan pusat sumber pada tempoh kawalan pergerakan ini? Baiklah, sekarang kita mesti meletakkan diri kita sebagai general manager. Kenapa saya selalu menggunakan ungkapan ini? Kerana apabila kita melaksanakan sesuatu dalam bentuk perniagaan, perniagaan semua nak untung. Tiada, tiada satu pun perniagaan yang kita buka bertujuan untuk rugi. Oleh itu, kita mesti meletakkan diri kita sebagai seorang general manager yang melaksanakan perniagaan dalam talian. Oleh itu, kita perlu memberi fokus kepada 5P iaitu planning, place, product, promotion dan price. Sebelum kita memulakan perniagaan kita, kita mestilah ada beberapa perkara yang ada bersama dengan kita. Pertama, jadikan buku pengurusan PSS abad ke-21 sebagai rujukan dan kitab utama pegang instrumen PSS cemerlang walaupun anda JPM yang bukan bertujuan untuk masuk pertandingan namun instrumen yang telah diletak dan dinyatakan itu sangat-sangat membantu supaya pergerakan pusat sumber anda lebih terarah dan bersistematik dan setiap setiap tahun setiap perancangan yang kita buat perlu ada sasaran apa yang kita nak fokus kita nak fokus nilam langkah kita nak fokus aktiviti literasi maklumat kah ataupun ataupun jaringan bersama dengan panitia jadi pergerakan kita perlulah berfokus dan mesti ada KPI atau pencapaian data driven yang membantu kita untuk mengukur tahap pencapaian kita. Sebab kita adalah general manager dan we have to plan our step. Oleh itu, sebelum kita membuat planning, okay, P yang pertama ialah planning atau perancangan, kita perlu melihat kedudukan kita. Hal ini saya tekankan kerana uh, disebabkan uh, lambatkan maklumat di media sosial maka sering kita mendengar ketakutan ketakutan JPM baru melihat aktiviti-aktiviti yang gah yang dilaksanakan oleh pusat sumber A oleh pusat sumber B. Sedangkan katanya uh, saya baru dilantik dan sebagainya. Oleh itu, sebelum melaksanakan perancangan, perlulah melihat dahulu, mengkaji dahulu di manakah kedudukan kita? Adakah kita masih crawling atau berada di tahap PSS yang merangkap. merangkak. Okay, yang mana PSS merangkak adalah GPM-nya adalah GPM yang baru dilantik. Dan GPM ini perlu dibantu dan pihak-pihak seperti BSTP, USTP, SSTP perlu berganding bahu untuk memberi himat bantu dan latihan kepada GPM baru ini. Dan mereka perlu bergerak dengan mewujudkan rakan kongsi untuk membuat transformasi. Ya, kerana mereka perlukan bimbingan oleh itu, JPM yang mengurus pusat sumber pada tahap pusat sumber asas perlu memberi fokus kepada memperkenalkan PSS, penambahbaikan perimatan dan peningkatan penggunaan. Selesai aspek itu dahulu sebelum terbang lebih tinggi. Okey, kemudian bagi PSS yang telah pun berlari Atau telah pun mencapai tahap cemerlang, Biasanya GPMnya mungkin 2 atau 3 tahun Atau diurus oleh GPM yang berpengalaman dan berkemahiran Dan mereka perlulah memberi perkongsian Membantu GPM yang merangkak tadi Sebab menjadi GPM Atau mewujudkan satu pasukan kerja Perlu satu keluarga yang besar Dan anda tidak perlu berada keseorangan Dan... Berkongsilah pengetahuan anda dalam bengkel, webinar dan sebagainya. Dan bagi PSS yang berada tahap PSS cemerlang, perlu memikirkan bagaimana PSS itu dapat memberi kesan kepada pencapaian akademik, dapat memberi kesan kepada pembangunan murid dan dapat membantu memberi kesan kepada pencapaian murid dalam co-curriculum. Ini sangat penting supaya PSS kita dapat berfungsi sebagai himat bantu dalam proses perkembangan sekolah. Jadi, PSS yang telah mencapai tahap PSS cemerlang dalam aspek perancangan perlu memberi fokus kepada kualiti penggunaan PSS dan kemenjadian murid. Apakah program inovasi yang boleh dilaksanakan untuk melonjak pembangunan PSS? Himat bantu co-curriculum dengan mengadakan sebanyak mana jaringan bersama dengan panitia dan juga boleh mewujudkan sebanyak mana rakan strategik yang berada di komiti sekitar kita dengan mengadakan program jaringan dan jalinan dengan pihak luar. Jadi, P yang pertama iaitu perancangan. Okey, sebelum memulakan perancangan, perlulah memegang punca kuasa terlebih dahulu. Apa punca kuasa kita? Kita ada pekeliling ikhtisas Okey, bilangan uh, 3 2005 yang menyenaraikan 19 bidang tugas JPM. JPM perlu baca dan rujuk apa sebenarnya tugas yang perlu JPM laksanakan. Kemudian berpeganglah kepada buku panduan pengurusan PSS abad ke-21 seperti mana yang saya nyatakan. Apabila membaca perkara tersebut, mungkin boleh buat catatan yang manakah program yang perlu diubah suai atau boleh dilaksanakan semasa PKP. Dan dalam konteks ini, kita juga berpegang kepada rubrik PSS cemerlang walaupun kita tidak masuk bertanding sebab biasanya GPM anggap akan maklumkan bahawa uh, saya tak bertanding jadi tak perlu melihat bukan kita nak bekerja supaya pemikiran kita lebih strategik jadi untuk menjadikan pemikiran kita lebih strategik jadi pergerakan kita perlu pergerakan yang terarah dan sekiranya kita diminta untuk melaksanakan penilaian kendiri atau berlaku pemantauan dan sebagainya kita dah berada di landasan yang selamat kerana kita telah bekerja mengikut uh, atau instrumen yang betul. Dan di sini saya telah menyenaraikan, menyenaraikan beberapa perkara yang boleh diberi penekanan dalam aspek planning iaitu pengurusan dan pentadbiran, kewangan, koleksi bahan, nilam dan aktiviti membaca, pembangunan fizikal, literasi maklumat dan penilaian PSS serta inovasi. Namun ingin saya tegaskan kepada PSS yang baru bermula tak mungkin untuk anda dalam satu tahun menyelesaikan semua aspek seperti yang nyatakan. Perlu fokus dan perlu melihat yang mana yang perlu diberi penekanan. Work step by step. Apabila kita telah melaksanakan perancangan, maka perancangan itu perlulah kita komunikasikan semasa mesyuarat jawatan kuasa PSS. Okey, mesyuarat jawatankuasa PSS boleh dilaksanakan secara atas talian, dalam talian melalui Google Meet dan maklumkan apakah uh, uh, kita kata perkara-perkara berbangkit. Beri laporan aktiviti yang telah dilaksanakan dan post-mortem aktiviti apa yang kita telah buat. Apakah masalah? Okay. Apakah cadangan? Bagaimana nak untuk mengatasi cadangan tersebut? Dan kita juga boleh uh, membincangkan pengurusan PSS pada tahun ini berkenaan dengan apa pembentukan AJK, perancangan program, kewangan, fokus pengawas PSS, inovasi ataupun sekiranya kita nak melaksanakan program-program berimpak tinggi. Jadi, minit mesyuarat ini sangat penting kerana ia merupakan satu uh, penggerak keputusan bersama untuk menggerakkan pusat sumber kita dalam tempoh 1 tahun. Namun begitu apabila kita telah selesai membuat mesyuarat pengurusan PSS jangan lupa kerana tenaga kerja kita kita ada tulang belakang yang sangat kuat iaitu anak-anak PSS. Anak PSS ini merupakan penggerak-penggerak kecil, pemimpin-pemimpin kecil yang akan menggerakkan pusat sumber kita walaupun dalam tempoh kerimatan uh, dalam tempoh PKP. Jadi kita laksanakan mesyuarat pengawas PSS dengan memberi uh, menceritakan apa fokus kita pada tahun ini dan menceritakan apa peranan pengawas PSS dan apa yang perlu mereka lakukan supaya mereka uh, dapat mencapai fokus yang telah kita nyatakan. Dan mungkin kita buat lantikan AJK dan kita boleh laksanakan pilihan raya. Ini adalah aktiviti yang sangat menyeronokkan ya sebab mereka akan melaksanakan pilihan raya dalam bentuk atas talian dan kita membuat agihan tugas di mana setiap program itu mungkin kita wujudkan pengarah projek atau AJK-AJK kecil dalam melaksanakan program-program kita. Itu adalah kupasan bagi P yang pertama iaitu planning. Okay? Jadi saya harap semua JPM dah mula nampak apa yang perlu kita buat pada bahagian planning. Sekarang kita bergerak ke bahagian P yang kedua iaitu place. Okay. Place sebenarnya adalah tempat dalam norma biasa, tempat ini adalah pusat sumber yang kita sayang. Nah, kita semua sedia maklum bahawa nak perlu tahu sebenarnya apakah fungsi place, iaitu tempat Pusat sumber berfungsi untuk meningkatkan tahap PDPC, menggalakkan tabiat pembelajaran kendiri, menjadi tempat untuk mengulang kaji, mencari bahan dan membuat rujukan, menyedia kemudahan dan perkhidmatan untuk mencari maklumat. Dalam konteks ini, ingin saya berpesan kepada semua JPM, dalam membangunkan pusat sumber, siaplah rumah di dalam rumah kita dahulu. Make uplah rumah kita, barulah kita pergi ke bahagian luar. Masuk di sini ialah fokus apa dalam yang ada dalam pusat sumber kita dahulu sebelum kita uh, bergerak ke rangkaian, bergerak ke pondok, laluan dan sebagainya. Kerana uh, didapati banyak uh, GPM yang um, kita kata ambitious untuk membangunkan banyak tempat sedangkan dalam konteks pusat sumber forward itu sendiri tidak lengkap. Jadi, saya Faham kebanyakan JPM mengambil kesempatan bila berlakunya, kita kata penggiliran bekerja, mengambil kesempatan ini untuk membuat ubah suai dan dekorasi. Itu adalah sangat-sangat, satu yang membanggakan kerana JPM memang terus bekerja setiap hari. Namun begitu, dalam proses membuat dekorasi, ada beberapa perkara yang perlu kita ambil maklum. Berkenaan dengan ruang-ruang yang diwujudkan, dan di sini telah dipun disenaraikan, ruang-ruang uh, yang dicadangkan dan memang ter terdapat dalam instrumen yang di mana setiap ruang itu perlu ada di pusat sumber kita. Ruang pembacaan, ruang akses kendiri, ruang besar dan karya agung, ruang rujukan, pameran bertema, ruang interaktif iaitu pengucapan awam dan setiap ruang itu bukanlah hanya hiasan semata-mata perlu disediakan apa aktiviti yang perlu dilaksanakan supaya setiap ruang itu dapat membantu memberi impak kepada murid. Sebagai contoh, kita laksanakan ruang karya besar dan karya agung. Apa aktiviti yang kita laksanakan? Jadi JPM perlu berfikir balik kerana setiap ruang itu perlu memberi makna dalam pembangunan pusat sumber. Dan ini adalah gambaran Norma lama dan saya yakin Semua JPM, rakan-rakan JPM yang saya sayangi Sangat rindukan Anak-anak, sangat rindukan Norma lama yang Sedia ada ya, sebab kebanyakan PSS telah pun Di make up, di dekorasi dengan keadaan sangat indah Namun kita perlu berpijak Di bumi yang nyata kerana Kita uh, tempoh perintah Kawalan pergerakan ini kita tak tahu sampai bila Jadi kita tak boleh uh, terus menunggu Menunggu kerana masa berjalan Oleh itu, untuk P yang seterusnya place yang seterusnya adalah kita perlu berubah kepada PSS dalam talian di mana dicadangkan wujudnya Telegram invite semua kita kata pelanggan PSS masuk ke dalam Telegram tersebut supaya mudah untuk kita sebarkan informasi dan juga dicadangkan untuk mewujudkan rak maya namun begitu ingin saya tegaskan kerana kegilaan rak maya ini juga merupakan satu fenomena sehingga ramai GPM yang mengabaikan dari, dari segi elemen hak cipta jadi sebelum uh, kita kata muat naik ataupun upload buku-buku di atas rak maya masing-masing pastikan anda telah pun mendapat kebenaran supaya anda tidak Tanggal hak cipta buku dan juga antara uh, aktiviti yang boleh kita laksanakan adalah membangunkan site supaya anak-anak kita walaupun berada di rumah mereka tetap datang ke pusat sumber walaupun dalam keadaan maya. Selain itu kita juga ada pautan pusat sumber dalam portal The Lima. Jadi cubalah cikgu-cikgu masuk ke dalam pautan tersebut di mana dia ada uh, link ke u pustaka atau overdrive pnn di mana ada berjuta buku yang ada dalam uh, uh, site tersebut dan sekiranya cikgu-cikgu menghadapi masalah ataupun uh, nak dapatkan himat bantu daripada perpustakaan negara hubungilah perpustakaan negeri masing-masing kerana latihan boleh diberi kepada anak-anak kita dalam melaksanakan pss atas kalian seterusnya Inilah masanya supaya JPM dapat mewujudkan TV PSS atau channel YouTube di PSS masing-masing. Buat uh, video yang yang simple, yang ringkas sebagai iklan dan sebagainya dan upload dan mereka melihat informasi-informasi di dalam channel tersebut. Dan contohnya uh, yang, yang di tengah ni adalah penulis Aiman Sarah. Kami berkolaborasi dengan penulis Aiman Sara. Uh, di mana Aiman Sara uh, bersama-sama uh, kita kata memberi... Um, Uh, semangat dalam tempoh perintah kawalan peratkan supaya anak-anak kita terus membaca Dan mungkin sekolah boleh mewujudkan uh, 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 studio green screen, uh, menjemput bekas pelajar dan sebagainya Ini bermakna apapun terjadi, PSS kita tetap berfungsi dari rumah Oleh itu, mungkin JPM ingin melihat, uh, uh, kita kata contoh PSS bolehlah um, uh, scan QR Code PSS sekolah saya yang pertama itu ada FB page, kemudian ada portal, website dan juga saluran YouTube TV Bahia. Baiklah, kita telah pun menyentuh berkenaan dengan P yang pertama iaitu planning, P yang kedua iaitu place dan kita bergerak kepada P yang kedua iaitu produk. Namun sebelum kita mengupas lebih lanjut berkenaan dengan produk elemen produk kita akan berhenti rehat sebentar rakan-rakan GPM bertemu lagi kita untuk membincang, memberi fokus kepada P yang seterusnya iaitu P yang ketiga iaitu produk. Dalam konteks ini, ingat saya telah terangkan bahawa kita merupakan general manager sebuah pasaran ilmu yang sangat hebat dan kita mesti berfikir bahawa kita perlu bergerak dan mendapat keuntungan hasil daripada aktiviti yang kita laksanakan kita adalah general manager dan guru-guru PSS merupakan uh, Uh, pengurus pertengahan dan anak-anak PSS merupakan sales manager sales manager yang akan membuat promosi bagi produk yang akan kita uh, yang akan kita beri kepada pelanggan-pelanggan kita. So dalam konteks ini, dalam konteks PSS produk yang kita lah akan uh, jual kepada pelanggan-pelanggan adalah aktiviti. Namun begitu, sebelum kita berniaga, kita perlu membuat pelaburan kepada human resource yang ada di pusat sumber kita. Kita mesti perkasakan pemimpin PSS dan dua uh, kita kata dua cabang keluarga yang sangat yang perlu diberi penekanan adalah anak-anak PSS serta pasukan kerja pusat sumber kita. Okey, apa pelaburan yang saya masukkan? Di mana kita perlu memberi latihan bagaimana untuk kita bergerak ke arah PSS yang hebat sedangkan staf-staf dan pekerja kita itu tidak diberi latihan. Di sini dicadangkan bagaimana untuk kita perkasakan pengawas pusat sumber bolehlah pada tempoh kawalan perkhidmatan ini para JPM mengadakan kursus kepimpinan supaya uh, pengawas PSS kita ada kemahiran perpustakaan, diberi pendedahan tentang peraturan PSS, apakah itu organisasi bahagian dan apakah ciri-ciri uh, kepimpinan yang perlu tertanam dalam diri mereka agar men mereka menjadi pengawas PSS kelas pertama. Dal dalam konteks uh, perintah kawalan pergerakan ada ada beberapa perkara yang mungkin boleh diberi pendedahan. Yang pertama Pengawas PSS kita perlu diberi latihan bagaimana untuk menghasilkan video dan poster kerana kita kebanyakannya bergerak atas talian. Jadi, dedahkan mereka dengan kursus-kursus bagaimana untuk mempongsi dan memasarkan pusat sumber. Adakan bengkel pengurusan aktiviti, ajar mereka bagaimana untuk menulis kertas kerja yang simple Okey, ataupun menulis laporan ataupun pengurusan fail Mungkin perkara ini menjadi agak sukar bagi sekolah rendah tetapi uh, bimbingan perlu diberikan Supaya apabila mereka melangkah lebih besar mereka akan cakap bagaimana untuk uh, menguruskan uh, sesuatu aktiviti Salah itu adalah perkara biasa kerana mereka adalah anak-anak kecil. Sekiranya JPM terus melaksanakan pelbagai aktiviti bersendirian, yang pertama JPM akan rasa terbeban. Yang kedua, sampai bila anak-anak kita hanya bekerja setakat tahap apa? Kita tetap pandai sebab kita dah jadi cikgu. Memang kita mahir untuk melaksanakan banyak perkara. Sedangkan sekolah merupakan satu tempat untuk memberi latihan kepada anak-anak PSS kita. Jadi latihlah anak-anak PSS kita untuk melaksanakan Perkara-perkara yang nyatakan, walaupun pada peringkat awal ada kesalahan tapi semua orang belajar dari kesalahan. Okay. Kemudian seterusnya mungkin boleh memberi um, kursus dalam pengucapan awam, bagaimana untuk menjadi pengacara, bagaimana untuk menemu ramah, bagaimana untuk berkomunikasi dengan pihak luar dan sebagainya. Skill-skill itu perlu dipelajari dan didedahkan kepada pengawas PSS uh, kita supaya ilmu itu sangat berguna apabila mereka keluar daripada, uh, daripada sekolah, mereka tentu akan bangga saya dulu jadi pengawas PSS, semasa menjadi pengawas PSS lah saya banyak belajar tentang 1, 2, 3, 4. Okey dan juga dalam konteks uh, PKP ni perlu didedahkan juga tentang pengendalian ICT macam mana nak uh, uruskan Google Meet macam mana nak menguruskan aktiviti atas talian ataupun ka kalau mereka mahir boleh menyelaras menjadi penyelaras webinar Semasa tempoh ini juga kita boleh melaksanakan majlis pentahuliahan pengawas secara Google Meet atau live streaming di mana uh, kita boleh muat naik di saluran TVPSS kita jadi ramailah yang akan masuk ke dalam saluran TVPSS kita untuk melihat bagaimana pelaksanaan uh, majlis pentauliahan pengawas PSS jadi antara pengisiannya kita boleh lantik sebagai uh, seorang pengawas sebagai moderator, ada bacaan doa ada ucapan pengetua dan bacaan ikrar. dan dalam keadaan ini uh, pelajar lain uh, yang pelajar biasa melihat pengawas PSS satu jenama, sebab kita perlu memenuhi jenama kepada pengawas kita. Jadi penjenamaan ini sangat membantu um, melihat bahawa istimewanya pengawas PSS itu sebagai uh, pemimpin di sekolah ya bukan second class uh, leader di sekolah. Okey itu adalah dalam konteks kita nak memperkasakan pengawas pusat sumber. Bagaimana pula apa yang perlu kita invest kita laburkan kepada pasukan kerja PSS. Suka untuk saya ingatkan di sini, kita ada AJK kerja PSS yang mungkin jumlahnya kecil, tetapi kita perlu tanamkan bahawa semua guru adalah guru nilam. Semua guru adalah guru pusat sumber. Kenapa? Kerana pusat sumber sebenarnya bermula daripada pintu uh, masuk sekolah hinggalah pintu keluar kerana kita menggunakan konsep sekolah ialah sekolah adalah pusat sumber jadi semua guru adalah guru pusat sumber oleh itu kita boleh bergabung bekerjasama dengan unit latihan dalam perkhidmatan melaksanakan uh, pelbagai webinar ataupun membuat hebat-hebahan webinar-webinar -web yang dapat membantu guru-guru kita uh, dalam uh, konteks penambah uh, penambahan ilmu bagaimana nak melaksanakan uh, kajian tindakan ataupun kita boleh melaksanakan LDP pengurusan pusat sumber, nilam untuk guru, uh, suka untuk saya ingatkan bahawa semua guru wajib membaca sekurang kurangnya tiga buah buku dan direkod dalam borang uh, bacaan rekod bacaan guru dalam proses dalam konteks EDP jadi itu adalah perkara wajib dan jadikan itu sebagai sebahagian daripada konteks aktiviti nilai untuk guru Okey dan kita juga boleh melaksanakan kursus PSS secara Google Form dan sebagainya jadi dedahkan uh, berilah peluang dedahkanlah guru guru kita dengan pelbagai ilmu kerana ilmu itu akan membantu kita dalam melaksanakan aktiviti pusat sumber itu adalah investment dalam melaksanakan PSS dalam konteks sumber manusia. Sekarang kita bergerak kepada apakah sebenarnya elemen atau produk aktiviti yang perlu kita beri penekanan. Ini yang saya sarankan. Okay, kita memberi fokus kepada beberapa aspek, nilam, literasi maklumat, pameran bertema, aktiviti kebat, latihan dan crusus, aktiviti galak guna serta kajian PSS. Cuma ingin saya tekankan sekali lagi sekiranya anda tidak mampu janganlah buat keseluruhannya okey buatlah perkara-perkara ataupun fokus kepada beberapa aktiviti yang uh, kita kata mampu dilaksanakan tetapi berkesan okey biar laksanakan program itu sedikit tetapi ada kesan dan memberi impak Okay, khususnya kepada JPM baru bila kita paparkan paparan ni saya takut uh, banyak benda perkara yang nak dilihat tapi JPM kena uh, lihat ada beberapa aspek yang perlu diberi uh, penekanan khususnya adalah aspek nilam dan literasi maklumat untuk aspek nilam dicadangkan JPM melihat kembali apakah KPI ataupun fokus nak dilaksanakan adakah nak laksanakan nilam supaya pelimbatannya 100% Okey, sebab bila 100% perlunya kita melihat dari segi aspek pemantauan ha, Sebab kita mungkin, uh, sekarang kita key in secara uh, ID 5 Dan, uh, dan insyaAllah dashboard untuk guru uh, akan disiapkan Kita perlu pantau untuk memastikan bahawa pelibatan murid adalah 100% Ataupun kita ingin memberi fokus kepada aktiviti galakan membaca Yang bersesuaian supaya pelajar berminat untuk terlibat dalam nilam Ataupun kita nak memberi fokus kepada memperkenalkan nilam itu terlebih dahulu Kerana mungkin dalam konteks ni tak ramai guru-guru tahu what is actually nilam Ataupun nak memperkenalkan nilam itu kepada ibu bapa dulu Ataupun kita nak laksanakan program memberi pitafan Atau memberi fokus kepada kualiti pencapaian Berapa kita nak capai untuk satu bintang Berapa kita nak capai untuk dua bintang dan sebagainya Jadi... JPM perlu ingat bahawa kerja mesti berfokus. Jadi rancanglah aktiviti mengikut bahagian-bahagian dan fokus pencapaian. Di sini disarankan supaya JPM mungkin boleh melaksanakan pelancaran nilam, okay, memberi pitrafan pencapaian kepada pelajar-pelajar atau guru-guru yang telah membuat uh, bacaan pada tahun lepas, okay, memberi pitrafan kepada tokoh nilam dalam kelas, tokoh nilam dalam tingkatan, dan mungkin uh, pelantikan ikon pembaca. Memberi taklimat nilam kepada seluruh warga sekolah Dan suka untuk saya ingatkan Apa saja aktiviti yang dijalankan Mesti ada tindakan susulan Jangan sekali-kali buat video Biar video itu uh, dikongsi oleh seluruh warga sekolah Tanpa kita ketahui apakah mereka faham uh, Yang kita kongsi tersebut jadi setiap kali kita buat video, mesti ada susulan dalam bentuk kuis, tugasan dan sebagainya untuk memastikan bahawa apa yang kita sampaikan itu dapat recall atau recap balik oleh uh, pengguna kita. Dan bolehlah membuat poster-poster uh, atau target-target supaya pelajar dapat mencapai seperti mana yang dihasratkan yang tercatat di hadapan ini. Dan guru-guru juga boleh buat minggu nilam atau minggu galakkan membaca. Contohnya di sini ada buat maraton, ada kempen aktiviti membaca sepanjang hari buku dah cipta sedunia, pertandingan video dan kita juga boleh melaksanakan pameran dan jualan buku atas talian. Kita boleh berkolaboratif dengan beberapa peniaga ataupun pembekal buku dan mungkin order boleh dibuat secara atas talian. Dan perlu diingatkan bahawa apa saja aktiviti yang kita rancangkan mesti ada pengayaan pembacaan. Maksudnya di sini adalah kita minta pelajar buat membaca buku sejarah. Contohnya, hasil pada pembacaan itu mesti uh, hasilkan peta binda, peta IT atau diresensikan semula melalui video dan sebagainya sebab kita tak boleh membiarkan pembacaan fokus hanya mereka saja sebab yang penting adalah apa yang mereka faham dalam aspek pembacaan. Okey, dan di samping itu JPM juga boleh melaksanakan uh, uh, kita kata nilam at home dengan memperkasakan perpustakaan keluarga, melaksanakan ruang-ruang uh, atau sudut-sudut bacaan di rumah. Okey, itu adalah konteks nilam dan mungkin JPM uh, banyak lagi uh, kita kata aktiviti-aktiviti yang boleh dilaksanakan walaupun JPM uh, itu bekerja dari rumah. Itu adalah konteks yang dicadangkan bagi program MILAM. Bagi program literasi maklumat, okay, kita memberi fokus kepada 5 uh, uh, kemahiran seperti mana yang tercatat. Iaitu kemahiran perpustakaan, kemahiran komunikasi, kemahiran belajar, kemahiran berfikir dan kemahiran ICT. Dalam konteks kemahiran perpustakaan, JPM bolehlah melaksanakan uh, orientasi atau outreach dalam peringkat... Uh, sediakan video untuk memperkenalkan ruang-ruang yang ada di pusat sumber, memperkenalkan sistem perpuluhan dui, memperkenalkan koleksi bahan yang ada dan jenis-jenis bahan yang ada di pusat sumber ataupun melaksanakan kuis dan sebagainya berkenaan dengan peraturan PSS dan sebagainya. Jadi apabila kita buat video ni kita uploadlah dalam uh, channel TV kita dan dan pelajar dapat melihat, okey, dapat melihat dan view dan mereka boleh Um, uh, kita kata lihat berulang kali Dan saya nak tekankan lagi sekali Apa saja aktiviti yang dilaksanakan Mesti ada tugasan dan aktiviti Susulan Ini adalah contoh sekiranya kita Melaksanakan aktiviti dengan memberi fokus Kepada kemahiran komunikasi Dan kemahiran belajar eh, Contohnya kita boleh buat uh, Pertandingan bercerita, pertandingan resesi buku Dalam konteks pengucapan awam Kita boleh buat uh, carian maklumat Dalam bentuk infohan Atau berkolaboratif dengan uh, konselor untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti kemahiran belajar. Okey. Dan di peringkat uh, kemahiran berfikir dan kemahiran ICT pula, ha uh, ini antara uh, projek yang disarankan kita boleh laksanakan projek based learning dalam konteks uh, sekolah saya, kami melaksanakan uh, personal project ya sebab sekolah saya sekolah IB dan akhirnya pel uh, Akhirnya uh, hasil projek pelajar itu okey ditulis semula laporannya dan dibukukan sehingga menjadi buku. Jadi elemen literasi maklumat itu telah pun dilaksanakan dan insya-Allah buku ini akan diterbitkan dan pelajar juga boleh menghasilkan video dan sebagainya dan tugasan-tugasan yang diberi itu sebenarnya adalah latihan untuk mendidik okey pengawas PSS kita itu untuk melaksanakan aktiviti dan sebenarnya aktiviti literasi maklumat ini paling... Paling cantik dilaksanakan dengan uh, secara jaringan dengan panitia itu adalah konteks literasi maklumat kita masih lagi dalam aspek P kita bergerak kepada pameran bertema biasanya kita sediakan sudut rat, uh, pameran bertema secara fizikal di PSS namun dalam tempo perintah kawalan pergerakan kita masih boleh melaksanakan pameran bertema secara atas talian Okay, contohnya kita boleh mengumpul bahan-bahan uh, uh, PowerPoint dan sebagainya, jadikan dalam bentuk anyflip ataupun kita kumpul poster dan sebagainya upload di FB page PSS kita atau website. Kemudian buat aktiviti susulan, contohnya kuis, uh, tugasan banding beza, uh, karangan dan sebagainya dan yang yang, yang penting sekali ialah apabila pelajar membuat bacaan, bacaan itu boleh direkod dalam aktiviti nilam. Dan program carian maklumat ini paling cantik dilaksanakan dengan penggabung jalinan atau diserapkan dalam pelbagai aktiviti di peringkat panitia. Dan kita sudah ada jaringan-jaringan dengan Panitia. Dan saya yakin, okay, selesai webinar ini, okay, cuba uh, para JPM duduk dan senaraikan apakah pameran bertema yang ingin dilaksanakan. Dan saya yakin pameran bertema jika dilaksanakan dalam bentuk atas talian ini lebih menarik dan uh, para pelajar um, lebih mudah untuk mencari maklumat uh, jaringan internet dan sebagainya. Itu adalah berkenaan dengan pameran bertema. Apabila perintah kawalan pergerakan dijalankan adakah kita hanya berdiam diri di rumah Sebenarnya kita boleh laksanakan pelbagai aktiviti jaringan dan jalinan dengan melaksanakan aktiviti contohnya bersama pusakan awam negeri. Hubungilah Uh, perpustakaan awam negeri masing-masing mungkin boleh mohon bagaimana uh, untuk daftar dalam pustaka dan mereka ada pelbagai aktiviti yang kita boleh laksanakan se secara uh, jalinan kemudian kita juga boleh membuat lawatan maya ke sekolah-sekolah okay di mana kita melawat sekolah-sekolah tersebut secara atas talian atau menerusi video atau kita boleh buat program bersama penulis, bersama selebriti uh, um, bersama selebriti, bersama tokoh dan sebagainya hanya menerusi webinar. Jadi sebenarnya banyak aktiviti yang boleh kita laksanakan secara atas talian dan kita juga boleh melaksanakan webinar bersama rakan strategi. Dan di sini saya kongsikan satu poster yang telah kami laksanakan di mana kami melaksanakan kolaboratif bersama uh, uh, Akademi Jawi Malaysia dan Yayasan TM untuk merakam uh, menghasilkan video Pendek bacaan ataupun resensi bahan bacaan dalam jawi. Ha, jadi pelajar kita sudah pun ada uh, CJ di peringkat kebangsaan. Jadi aktiviti-aktiviti dah perlu kita beri pendedahan kepada pelajar-pelajar uh, kita dan uh, supaya satu mereka ada sejil di peringkat yang lebih tinggi. Kedua memberi pendedahan pada mereka. Okay. Apakah program yang boleh dilaksanakan walaupun berada di rumah? Dan juga mereka boleh asah bakat. Okay, bakat sediakan video, bakat berucap dan melatih mereka ada skill mencari maklumat, skill pengucapan awam dan sebagainya. Sebelum kita akhiri aspek produk, ingin saya sentuh bahawa dalam kita melaksanakan aktiviti PSS, GPM kadang-kadang lupa aspek ini iaitu kajian pusat sumber. Kita laksanakan aktiviti, Adakah kita yakin bahawa semua aktiviti kita itu berjalan lancar? Adakah kita yakin semua aktiviti kita itu mendapat maklum balas positif? Oleh itu, kita perlu membuat beberapa kajian untuk melihat kembali kedudukan kita. So, dalam dalam uh, proses di atas talian ini sebenarnya lebih mudah untuk kita laksanakan kajian ke di mana kita sediakan uh, soalan dalam Google Form dan kita viral tularkan saja untuk mendapatkan maklum balas. Contohnya JPM ada masalah uh, pengurusan pusat sumber, Bolehlah buat kajian tindakan untuk atasi masalah. Ataupun uh, PSS uh, uh, PSS kita physical tidak dikunjungi, maka buatlah kajian macam mana nak meningkatkan mutu perkhidmatan PSS. Ataupun buku-buku dibeli banyak. Oke okay, kekal dirak Walaupun kita anggap buku itu buku yang uh, menyeronokkan, kita beli tapi tiada orang pun yang pinjam buku tersebut. Kita kena melihat balik sebenarnya apakah trend dan minat customer kita. Ingat kita adalah general manager. Apa tindakan kita yang kita laksanakan, kita mestilah berasaskan kepada price atau keuntungan yang kita dapat. Sekiranya kita membeli atau melaburkan buku-buku tetapi tidak dipinjam dan tidak ada return on investment, kita invest tak ada return balik. Maksudnya pelaburan kita itu adalah pelaburan yang merugikan. Oleh itu, kajian trend dan minat ini saya sarankan GPM buatlah supaya kita tahu apa sebenarnya yang diperlukan oleh customer kita. Dan mungkin juga kita boleh buat maklum balas aktiviti. Contoh soal selidik. Di sini contoh saya bagi contoh soal selidik electric wonderland. Soal selidik uh, aktiviti uh, library cafe. Soal selidik uh, aktiviti yang kita laksanakan minggu ni lah dan sebagainya. Sebab daripada maklum balas itu kita boleh buat penambahbaikan. Apabila kita melaksanakan semua aktiviti ini, jangan lupa GPM, tulislah dokumenlah program-program ini dalam bentuk kertas. Okey, semua kertas kerja yang kita buat, okey kita kumpulkan, buatlah laporan, ambil gambar apa yang berlaku sebelum, semasa, selepas. Okay, dan berapa penyertaan yang terlibat. So, bila kita buat dalam atas talian ni, sebenarnya lebih senang untuk kita rekod perlibatan. Ya? Sebab biasanya kita rekod secara Google Form. Okay, dapatkan maklum balas aktiviti. Dan daripada, dan uh, simpan apakah impak hasil daripada aktiviti sama ada bentuk video, hasil kerja pelajar mungkin ada CJ pencapaian, data sebelum dan selepas okay, pencapaian dalam akademik dan lampirkan dan akhirnya menjadi satu dokumentasi yang lengkap jadi masa inilah baru kita update file sebab saya dapati uh, GPM uh, banyak memberi fokus JPN uh, baru tanya berapa file nak sedia dulu. Selalu beri fokus itu. Sedangkan kita perlu laksanakan dulu aktiviti, barulah kita ada pengisian untuk dimasukkan ke dalam file-file kita. Okey, jadi uh, biar sedikit aktiviti yang kita laksanakan, tapi ada fokus dan yang penting biar sedikit aktiviti yang kita laksanakan, tapi aktiviti itu memberi impak yang sangat berkesan kepada seluruh warga sekolah. Kita telah pergi kepada Planning Place produk. Okey, kita telah pun memperkenalkan apakah produk yang kita kita jual kepada customer kita. Sekarang kita melihat kepada aspek promotion. Apa yang perlu kita buat supaya yang kita tawarkan itu diketahui, okey, diminati dan menjadi perkara yang um, dibeli oleh customer kita iaitu P seterusnya Promotion. Dalam konteks promotion ini, saya nak tanya satu soalan. Adakah JPM semua telah melaksanakan orientasi PSS? Okey, dan sejauh manakah kita tahu bahawa orientasi PSS yang kita laksanakan itu erm um, berkesan, okey, ataupun pawutannya dilayari oleh uh, pelajar ataupun uh, customer kita? Jadi di sini saya sarankan setiap kali kita laksanakan dalam bentuk video atau sebagainya buk, sediakan satu pautan supaya pautan itu yang pertama merekod siapa yang hadir dan kedua ada tindakan susulan macam saya kata tadi mesti ada soalan okey setiap yang dipaparkan itu ada soalan contohnya soalan berkenaan peraturan ruang bahan waktu perimatan okey dan juga uh, boleh kita juga bolehlah uh, memberi uh, kita kata taklimat berkenaan bagaimana untuk melaksanakan dalam konteks sekolah kita okey dan uh, Aspek promosi ini juga boleh juga dijadikan sebahagian daripada pameran bertema bagilah nama kenali pusat sumber. Jadi pada awal bulan Januari atau Februari ini fokus kepada macam mana kita nak promote atau memperkenalkan pusat sumber kita kepada seluruh warga sekolah. Letaklah sedikit apa pencapaian, apa keistimewaan dan kenapa PSS kita ini menjadi tarikan dan sebagainya. Sebab yang penting kita adalah General Manager. Jadi kita kena promotekan apa program kita. Dan promosi juga boleh dilaksanakan dalam bentuk channel TV, kita buat kempen, kita adakan e-brochure, e-bulletin, okay, uh, mungkin kita ada laman web Facebook, kita buat lawatan secara maya dan kita ada poster yang poster itu di-blast okay, selang satu hari ke selang dua tiga hari dalam channel telegram kita. Jadi, sekurang-kurangnya mereka tahu bahawa PSS kita itu walaupun sekolahnya ditutup tetapi PSS kita tetap dibuka. Okey, daripada projek, daripada aktiviti yang kita laksanakan... Promosi juga boleh dilaksanakan dalam bentuk memberi ganjaran dan kempen. Sebab pelajar ni uh, bukan saja pelajar sebenarnya. Cikgu pun kalau kita bagi ganjaran uh, walaupun kecil tapi mereka sangat seronok. Dan sekarang kita boleh uh, sediakan CJ secara atas talian. Okay, jadi mungkin kita uh, buat uh, cabutan bertua uh, pelanggan yang yang masuk ke dalam uh, kempen sekian-sekian yang keberapa itu. Okay, kita beri, hadiah. Kita uh, boleh emailkan uh, CJ kemudian mungkin kita postkan hadiah kecil dan sebagainya. Okey, peminjam terbanyak, hadiah misteri, kelas baca terbaik dan sebagainya. Dan banyak anugerah-anugerah kita boleh laksanakan untuk memberi ganjaran kepada uh, kita kata customer atau warga PSS kita. Okey, jadi kita dah bergerak kepada planning. Uh, kemudian P yang kedua iaitu place, product, promotion. Okey, dan kita telah habis 4 P. P yang seterusnya adalah price. Sebenarnya apakah yang dimaksud dengan price? Okay, dalam konteks pembangunan pusat sumber, saya meletakkan price ini sebagai harga. Apa yang kita peroleh hasil daripada kerja keras kita bermula P yang pertama hingga ke P yang keempat. Okay? Sebab apabila kita laksanakan semua aktiviti itu, perkara yang penting ialah kita ingin melihat impak Ha? Jadi sebab macam saya katakan kita perlu meletakkan diri kita di atas kerusi orang yang berniaga Orang berniaga itu, itu nak melihat untung Jadi janganlah sekadar melakukan aktiviti tanpa mengetahui adakah aktiviti itu memberi kesan ataupun tidak Jadi dat, uh, impak itu boleh dilihat dalam bentuk data ataupun impak pelaksanaan aktiviti Contohnya jumlah penyertaan, jumlah penggunaan, jumlah pinjaman buku ataupun jumlah bacaan peningkatan dalam kualiti pencapaian dalam nilam, peningkatan dalam akademik, kejayaan PSS, impak uh, PSS kepada murid, guru dan sekolah. Oleh itu, setiap kali kita buat aktiviti, mestilah kita bertanya aktiviti itu untuk apa? Okey, bila kita buat kertas kerja, tanya aktiviti ini untuk apa? Sebab kadang-kadang kita buat aktiviti itu penat je tak dapat apa. Okay, kita syok je bless kepada kawan PSSE buat yang ni dan tapi kita tanya balik aktiviti kita laksanakan untuk apa jadi di sini ingin saya kongsikan bahawa apabila kita ada data kita boleh analisis dan tunjukkan data kita itu dalam bentuk jadual atau graf supaya kita dapat melihat sendiri uh, pencapaian itu adakah meningkat atau menurun Baik, okay, sebab apabila menurun, mungkin kita boleh buat penama baikkan. Apa masalah hingga menyebabkan penurunan ini berlaku? Sebab data sangat penting dalam proses pengurusan. Okay, kita mungkin boleh uh, membuat data pencapaian 3 tahun nilam, okay, uh, jumlah pinjaman buku dalam konteks uh, PKP ini mungkin kita boleh melihat jumlah bacaan murid, okay, Mula kita boleh buat perbandingan walaupun kita kita kata perbandingan secara tidak langsung tetapi sebagai uh, himat bantu kurikulum sebenarnya sekiranya kita melaksanakan aktiviti yang berfokus okey mengadakan jaringan okey uh, kolaboratif dengan panitia dia dapat membantu dalam proses pencapaian akademik di sekolah Okay, dan kita juga boleh melihat kepada adakah PSS kita itu penggunaannya semakin meningkat. Jadi data-data yang kita ada itu sangat penting untuk kita membuat keputusan yang seterusnya. Ingat, saya selalu sebut kita buat aktiviti itu untuk apa? Oleh itu, bila kita menyediakan kertas kerja, kita kena back to basic enam aspirasi murid. Kita buat aktiviti itu, kita mesti fikir balik. Okey, enam aspirasi murid ini adakah kita melaksanakan aktiviti ini supaya anak-anak kita uh, dapat meningkat pengetahuannya ataupun mempunyai kemahiran berfikir ataupun kemahiran memimpin atau boleh berkomunikasi dui bahasa dan berlaku peningkatan dari segi etika, kerohanian dan pembangunan dalam identiti nasional. Jadi saya sarankan dalam kertas kerja itu tulislah apakah aspirasi sistem yang ingin dicapai dalam setiap aktiviti. Jadi bila kita letak macam tu, pihak pentadbiran melihat kita kerja kita itu adalah satu kerja kerja yang solid dan nampak hala tuju sudah pasti dia akan meluluskan kerja tersebut. Jadi bila kita buat aktivitanya balik, apa aktiviti itu memberi impak atau kesan kepada murid. Dan Apabila kita melaksanakan program, okay, kita boleh melihat kembali SKPMG2. Kalau cikgu-cikgu boleh kita sebut ni SKPMG2 ni uh, dalam kelas saja. Sebenarnya tidak. Dalam proses kita melaksanakan aktiviti itu, kita boleh um, melihat bahawa adakah kita melaksanakan EDP ataupun aktiviti yang membantu diri sendiri atau membantu rakan-rakan kita menjadi guru sebagai pendorong, guru sebagai pembimbing, guru sebagai pengawal, guru sebagai perancang, guru uh, murid sebagai pembelajar aktif dan guru sebagai penilai. Oleh itu kita dapat melihat bahawa PSS kita itu memang ada kesinambungan dengan apa yang berlaku di dalam bilik darjah. Dan selain itu Okey. Kita perlu melihat balik. Okey. Sebelas anjakan dalam PPPM. Okey. Ada sebelas anjakan. Dalam kertas kerja saya sarankan tulislah fokus atau anjakkan mana yang ingin cikgu-cikgu capai. Ini sangat penting dalam perlesen kertas kerja terutama untuk permohonan dana supaya projek atau program yang kita buat itu memang nampak fokusnya dari segi anjakan dalam PPPM, dari segi fungsi guru dan juga dari segi untuk mencapai aspirasi murid. Okay? Jadi PSS kita bukanlah PSS yang hanya dalam ruang lingkup four saja tapi telah pun bergerak bersama-sama untuk mencapai uh, aspirasi seperti mana yang dihasratkan dalam Kementerian Pendidikan. Selain itu, ini adalah contoh-contoh impak yang mungkin kita boleh dapat hasil daripada pelaksanaan aktiviti. Okey, peningkatan kreativiti murid, okey bila kita laksanakan aktiviti motivasi membaca meningkat, uh, peningkatan dalam kemahiran berkomunikasi sebab kita uh, uh, kita benarkan para pelajar kita berkomunikasi dalam pelbagai aspek walaupun atas talian mungkin dia berhubung dengan pihak uh, luar dan sebagainya dalam melaksanakan aktiviti okey peningkatan kemahiran kritis dalam penyelesaian masalah di mana kita dalam merancangkan aktiviti jangan rancang seorang laksanakan aktiviti, rancang aktiviti bersama-sama berbincang dengan pengawas kita walaupun mungkin pengawas kita itu mungkin pengawas sekolah rendah, darjah 5, darjah 6 sudah boleh memberi idea dan sebagainya kenapa saya tekankan aspek ini kerana kadang-kadang kita buat aktiviti JPM rancang tapi tiada uh, kita kata tiada customer okay? uh, kita kata uh, produk tak laku sebab apa kita rancang dah mengikut tahap umur kita Contohnya saya berumur 40 tahun melaksanakan aktiviti untuk anak kecil yang berumur uh, 10 11. Jadi corak pemikirannya tak sama. Jadi libatkan pengawas kita dalam proses uh, merancang aktiviti dan beberapa aspek penyelesaian masalah dapat kita laksanakan. Okey, dan apabila kita libatkan semua maka wujudlah aspek kolaboratif dalam activity. Ha, jadi pengawas PSS kita memang kena bersama-sama dengan sekolah lain, bersama-sama dengan rakan PSS seluruh Malaysia sebab kita kena tekankan bahawa menjadi warga PSS bukan setakat di sekolah tapi di peringkat daerah, negeri, kebangsaan, seluruh Malaysia dan mungkin melompat kepada peringkat antarabangsa. Jadi, saya telah pun menyentuh 5P iaitu planning, place, product, promotion dan price dan saya sangat yakin sekiranya JPM melaksanakan uh, step by step kaedah ini uh, PSS anda tidak lagi kita kata uh, walaupun ada tempoh perintah pergerakan sekolah ditutup tapi PSS anda tetap dibuka. Jadi ada sedikit tugasan, ada sedikit assignment selepas uh, webinar ini ambillah masa untuk tetapkan apakah misi PSS anda. Ingat walaupun sekolah ditutup, PSS wajar dibuka. Dan step by step yang telah saya nyatakan ini akan menyebabkan GPM berfikir secara lebih strategik dan berfokus dan lihat balik apa yang nak dicapai. Kita mungkin tak dapat mencapai semua perkara, tapi bila kita letakkan target, letakkan deadline, letakkan fokus, satu demi satu apa kita rancang dapat dilaksanakan dan semestinya dengan pemikiran yang strategik ia ya, tentu membantu untuk memberi impak yang lebih berkesan. Jadi di sini saya sarankan GPM uh, bagi uh, kita kata kepada empat bahagian. Baik itu bahagian pertama adalah pengurusan. Aspek pengurusan apa yang nak disentuh? Okey, bilakah deadline? Bagaimana nak laksanakan? Okey, kemudian aspek nilam. Bagaimana nak laksanakan untuk peningkatan dalam nilam? Bila deadline? Okey, aspek literasi maklumat. Bagaimana nak dilaksanakan? Bila deadline? Dan physical PSS? tak kisahlah fizikal daripada kat maya dan sebagainya bila deadline. Jadi bila kita meletakkan sasaran itu, senang untuk kita gerakkan seluruh AJK kita bekerja secara lebih berfokus. Ha, jadi ini adalah tugasan dan saya harap semua JPM dapat sit down lepas webinar ini untuk recap balik analisis balik hala tuju PSS anda. Jadi JPM, okay, anda adalah general manager Pusat sumber ilmu yang sangat hebat Seperti mana yang saya sarankan sebelum ini Jangan bersedih Jangan stres Bekerja dengan enjoy Kerana anda telah pun tahu Kaedah-kaedah sistematik untuk bekerja Supaya lebih terarah Lebih berfokus Adakan banyak jaringan Adakan banyak jalinan Berkongsi idea dengan rakan-rakan Kerana okay, Dengan apa yang saya bentangkan tadi Adakah anda rasa JPM ada masa untuk pening kepala? kerana banyak perkara yang perlu anda laksanakan dan perlu diingatkan masa depan PSS sebenarnya terletak di tangan kita selaku GPM dan anda adalah insan yang istimewa kerana hanya ada satu GPM di sekolah. Anda yang terpilih dari semua kalangan guru, jangan rasa rendah diri. Sepatutnya anda bersemangat dan yakin anda boleh membuat transformasi. Cuma ingin saya ingatkan di sini bahawa apa yang telah semua GPM laksanakan, jangan lupa catat atau rekod kerja buat anda setiap hari dalam buku rekod. Ini adalah penting. Walaupun pada hari itu anda menyediakan uh, kertas kerja, okey, snap ini bukti kertas kerja dia dilaksanakan atau pada uh, hari ini anda mungkin anda buat kerja kecerahan di PSS, snap dan sebagainya. Ini sangat penting supaya uh, yang pertama sebagai rekod apa yang anda laksanakan. Yang kedua, pihak uh, pentadbiran tahu apa yang anda buat bukan sekadar duduk senyap saja dalam PSS. Dan um, saya rasa perkongsian saya uh, sampai setakat itu saja untuk berkongsi lima elemen uh, uh, P dan sebenarnya yang hebat hanyalah Allah. Saya hanya sekadar berkongsi sedikit ilmu dan sekiranya cikgu-cikgu telah pun melaksanakan PSS, apa yang telah dilaksanakan dan PSS, cikgu berada di puncak, cikgu perlu ingat bahawa uh, sebenarnya, kita hebat kerana Allah datangkan pelbagai kemudahan dan berkat doa orang sekeliling. Jadi sentiasa merendah diri kerana itu adalah kunci untuk menjadi seorang JPM kerana apabila kita sentiasa merendah diri, Okay senang untuk kita uh, mendapat bantuan, kemudahan, okey uh, senang untuk kita berkolaboratif dengan pelbagai Pihak jadi cikgu-cikgu jangan rasa bersedih. Okey kuatkan semangat dan saya yakin di hadapan saya adalah JPM JPM yang hebat yang mampu membuat transformasi kepada seluruh uh, PSS di negara kita. Di sini uh, ada sedikit uh, promosi sebenarnya dan uh, untuk makluman cikgu-cikgu uh, JPM yang dikasih sekalian uh, saya dan juga uh, Pak beradik, kami lima beradik telah pemenulis buku panduan PSS idaman satu dua dan uh, kajian tidak akan membangunkan PSS Idaman dan buku ini sebenarnya merupakan perkongsian berdasarkan pengalaman kami sendiri dan kami berkongsi menjawab persoalan sekiranya uh, uh, menjawab persoalan, uh, persoalan dan berkongsi tips panduan uh, dan telah menyelesaikan masalah-masalah yang anda semua hadapi. Saya juga bermula dari kosong di mana saya menjadi GPM pada tahun pertama saya dilantik. Okay, saya posting. Jadi uh, jadi GPM tak perlu takut kerana kebanyakan uh, GPM yang ada yang kita lihat telah berlari sebenarnya seperti anda juga bermula dari GPM yang sendu dan kosong. Okey, jadi buku ini mungkin boleh membantu untuk meningkatkan motivasi dan um, di sini juga saya ingin uh, menyeru kepada JPM di hadapan saya dan untuk makluman bersyukur kepada Allah Subhanahu taala di mana pada 14 Disember Uh, pertubuhan guru perpustakaan media telah pun diluluskan penubuhannya Jadi uh, saya menyerulah kepada semua GPM Marilah kita menjadi ahli Kita bersatu hati supaya kedudukan GPM okay, Kita dapat melaksanakan pelbagai aktiviti uh, yang lebih memberi impak sekiranya kita bersatu Okay Your dream doesn't have an expiration date Take a deep breath and try again Jadi, uh, para GPM sekalian Teruslah melangkah dan saya berkongsi uh, Mungkin boleh layari uh, Facebook kami okay? Facebook di sekolah saya, SMK Suara Bahaya uh, Portal ataupun saluran uh, t, uh, uh, Saluran YouTube, maaf Saluran YouTube Bahaya TV Untuk berkongsi pelbagai perkara Dan yang paling penting Sebelum saya melangkah keluar Setiap manusia mempunyai potensi yang besar dan boleh berjaya. Masalahnya ramai yang tidak percaya kepada diri sendiri. Jadi usah gusar kerana kita yakin bahawa pengorbanan yang kita laksanakan itu Allah akan kurniakan ganjaran dan rezeki dari ruang yang tidak disangka-sangka. When you give more than you take, you always receive more than you get. Jadi bekerjalah dengan ikhlas, jangan mengharapkan ganjaran kerana rezeki itu akan datang kemudian. Dan berusaha dengan ikhlas tanpa memikirkan balasan semata-mata kerana semakin tinggi kita uh, bekerja dan semakin tinggi keikhlasan dalam diri, semakin tinggilah balasan baik yang diperoleh dalam keadaan sedar ataupun tidak. Jadi JPM, saya yakin JPM di hadapan saya sekarang adalah JPM insan-insan yang terpilih dan insya Allah untuk sama-sama kita bersatu hati, bersatu tenaga untuk kita melahirkan pusat sumber yang menjadi idaman seluruh warga sekolah. Begitu sekian saja perkongsian saya untuk kali ini. Saya serahkan kembali kepada Puan Moderator. Terima kasih doktor. Doktor umpama pohon rendang yang lebat dengan bunganya, banyak ilmu yang ditaburkan. Terpulanglah kepada anda semua GPM sama ada untuk mengutip dan menyimpannya atau membiarkan ilmu itu bertebaran dan hilang dalam lipatan minda anda semua. Seterusnya, bagi meneruskan acara, saya ingin menjemput Encik Zahari bin Awang, penolong pengarah sektor sumber teknologi pendidikan JPN Kedah bagi menyampaikan anugerah ikon JPM kebangsaan kepada Dr. Zuri Dahanim. Dipersilakan. Persilakan Dr. Zurida untuk menerima hadiah ikon GPM kebangsaan daripada um, Cik Zahari bin Awang Tahniah Dr. Tanya. Tanya -tanya. Okay, nampaknya sampai di sini saja kita uh, Dapat kita bersama-sama dalam perkongsian webinar pada hari ini. Saya mewakili uh, Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan, Sektor Pembelajaran, PPD Kota Star. Ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan program pada hari ini. Jangan lupa untuk mendaftar kehadiran khusus di pautan yang dipaparkan di ruangan live chat. Saya sudahi dengan kalam mulia. Wabilahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.